卧室、厨房、客厅烧到焦黑，甚至屋顶也没了。这场半夜突然的大火惊吓到居民。我们在睡梦中嘛，突然听到隔壁的马来人，怎么好像很吵？开门一出看，哎，怎么着火了？Mana kita ada rumah lagi? Rumah dah tak ada. Rumah saya berlaku kebakaran teruk lah. Sampai habis barang semua habis lah, cuma tinggal baju sikit lah. Sebagai tanda simpati dan perhatian atas peristiwa ini, kami ingin menghulurkan bantuan kecemasan.12月7日，哥打丁宜边加兰六湾发生大火，慈济志工及时关怀灾民，更发放急难慰问金，缓解受灾困境。Lah untuk tanggung balik lah, macam mau mulakan hidup baru lah dengan duit yang bantuan yang dapat tu. Rasa lega sikit lah, tak macam tu beban pun tak berapa banyak lah.志工更在现场呼吁灾民注重环保，不再焚烧垃圾，避免污染环境。大爱新闻马来西亚哥打丁宜综合报道。